Assalamualaikum guys, welcome to Life of Pim with me Pim. Hari ni kita nak unbox, yes, ni dia guys, OP13, OP13 yang bertajuk Carrying on His Will. Okay, set ni dia fokus kepada tiga adik-beradik ni, which is Luffy, Ace dan juga Sabo. Tapi itulah, dia punya kotak dia kurang sikit lah sebab fokus kat Luffy je. So banyak pun kat Luffy, Ace dan juga Sabo dalam ni. Tapi itulah, again, gambar Luffy je, aku tak tahu kenapa, kurang sikit lah. And then kita ada 6 manga tau. Ada 6 manga kat dalam ni. So ada manga Ace, manga Luffy, manga Sabo. Lepas tu kita ada manga Red Ace, manga Red Luffy, manga Red Sabo. So ada dua jenis manga, manga biasa dengan manga warna merah. Tapi sebenarnya yang menarik tentang pack ni bukanlah manga dorang ni, tapi kad Gorosei. Okay, kad Gorosei yang paling gila sekali kat sini, yang paling rare sekali kat dalam pack ni sebenarnya. Okay, itu yang sebenarnya paling orang nak. And box ni tak silap aku adalah kira anniversary diorang ketiga. Okay, yang dah 3 tahun. And aku tak sure, tak silap aku ada macam anniversary card or something. Aku tak pasti apa card dia, aku tak nak kaji lebih sebab aku nak surprise, nak tengok card apa yang ada dalam ni. Aku just tahu sedikit je lah sebab aku follow dia punya news. So jangan kita buang masa lagi, jom kita unboxing. Bismillahirrahmanirrahim. Aku seriously, aku memang tak kisah pasal manga, aku just nak kad cantik. Tapi serius, kali ni aku nak sangat kad Gorosei. Kad Gorosei tu sumpah aku cakap korang memang cantik gila. So itu antara apa yang aku nak lah. Alright, dah lama kita tak buka banyak macam ni. Selalunya kita buka satu persatu. Tapi kali ni aku nak buka banyak-banyak. So kita pecahkan dia dulu. 1, 2. Nak mix up dia lah supaya kita tak nak ikut turutan. Sebab selalunya kalau ikut aku punya pengalaman, yang tengah-tengah ni selalunya yang sedap-sedap, yang kad dia macam SR sebagainya lah. Tapi kali ni kita nak main campur-campur sikit. Kita buka ini dulu, kita tengok apa yang kita dapat. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, ini bukan si Bonnie punya pakcik tu ke? Bukanlah pakcik dia, I mean like benda tak nama dia aku tak ingat. Tapi kad dia biasa je lah, tak ada cantik sangat. Oh, kita ada dandan. Kad ini pun biasa saja, tak ada apa yang menarik sangat design dia. Who the heck is this? Douglas Bullet ke? Douglas Bullet ke ni? Tapi Douglas Bullet rambut dia kan macam kerinting-kerinting. Tapi ni filem. Karakter dia nampak badass gila lah, cuma tak tahu siapa. And then kita ada gambar Luffy buat Kongan dia, elephant gun dia dekat Kraken. Aku dah lupa nama Kraken ni. Ni masa dekat Fishman Island lah. Okay, kad ni biasa je. Even kad, oh, kita dapat Nefertari D Cobra. Okay, D Clan. Okay, selama ni kita kenal dia sebagai Nefertari, tapi sebenarnya Nefertari ni pun ada D. Ni dah tak ada lah orangnya kan. Jadi dah jadi mendiang Cobra. Tapi cantik kad dia. Okay, ni cantik. First kad kita yang cantik. Lukisan yang nice tu. Dan cakap pasal Gorosei, kita dapat kad Gorosei. Tapi bukanlah kad Gorosei ni yang kita nak. Tapi ni pun cantik gila, Topman. Wah, Curry Topman. Cantik gila kad dia. Oh, cantik. Dia ada figure dia kat sini, and ada fokus muka dia kat sini. Cantik gila design kad dia. Ni apa yang aku suka tentang One Piece. Design ni semua cantik. Nice. Kita buka pack yang seterusnya. Kita buka satu side dulu lah. Kita tengok apa kita dapat. Oh, Family Oden. Cantik kat dia. Family. Cuma dia ada macam lukisan yang biasa lah. So dia tak ada macam shiny-shiny ataupun special. Ni kita dapat Morgan. Ni pun biasa je kat dia. Lukisan dia tak ni sangat lah. Dan kita dapat Stussy. Masa momen dia berlawan dengan Lucci. Aku tak ingat ni masa bila dekat Egghead ni. Tak pernah ingat sangat. Oh my god, kita dapat Portgas di Rogue. Oh, this is very nice portrait. Wait, ni apa ni? Cantik. Okay, ni cantik, aku suka. Ni macam gambar portrait tau. Macam kalau kau ambil gambar ni saja, letak kat frame. Cantik gila. Ni Mak Ace ni. Dan kita dapat satu lagi Celestial Dragon. Tapi Celestial Dragon ni tak menarik. Ni tak silap aku kakak ataupun adik Charlos. So dia tak pernah menarik. Oh sorry, ada satu lagi card tak pernah menarik. Oh, Shanks. Kita dapat Shanks masa kecil. Oh, Semat. Yo, Semat gila. Oh, Semat. Ni masa bila ni? Masa dia lawan dengan Whitebeard agaknya. I mean like Whitebeard Pirate. Okay,
pack yang seterusnya. Pack yang ketiga. Who the heck is this? Tapi tak apalah, nak macam dah lupa. Kita dapat Tom. Tapi sayanglah Tom tu sebenarnya satu karakter yang menarik. I mean like, dia lah pembuat kapal Oro Jackson. So karakter dia sangat menarik. Tapi lukisan kat sini kurang sikit lah, tak apa nak menarik. Oh, tu dia. Kita dapat Nus Joro daripada sudut event card. And then kita dapat Bonnie ataupun Connie. I mean like, Bonnie masa tu lah, masa dia masuk Marijoa. Ni pun lukisan dia menarik. I mean like, dia ikut be better lah, but for now dia just normal je. And then kita ada Makino. Makino pun gambar dia biasa saja, but it's not that bad. Cuma tak ada apa yang wow. Again, tadi kita dapat Topman. Now, wait, kau tengok efek dia cantik. Again, bukanlah ini card yang kita nak. Kita nak card demon form dia. And demon form dia tu pun ada dua tau. Ada dua version. Tapi ini pun dah. Alright, pack yang keempat. Pack nombor 4. Mari kita tengok apa kita dapat. What is this? Is that Hody? Okay, ni Hody Jones. So masa dekat Fishman Island. Okay. Oh, kita dapat Owars. Lukisan dia biasa sajalah. Okay, normal saja lukisan dia. Again, kita dapat duplicate card. Okay, ni kita boleh ambil. Oh! Wow! Wait, ni masa bila ni? Kita dapat topi Big Mom. Atau nama lain dia Napoleon. Okay, ni simple gila. Just topi. Tapi gambaran dia, colour dia agak pop out. So aku, okay, to be honest, aku suka benda ni. So aku letak tepi. Oh my god! Wow, Pang 04 Pythagoras. Ni cantik. Ni cantik. Cantik. Aku tak kisah korang nak cakap apa, tapi ni cantik. Lukisan yang cantik, angle yang cantik, colour yang cantik. Oh! Weh! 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 Oi! Oi, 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 oi. Boa S Snake. Tengok tu. R parallel. Cantik gila. Okay, pack yang kelima. Weh, for now aku puas hati ni. Sonok memang puas hati sekarang ni. Who is this? Ni bapak Charles. Tapi walaupun aku benci gila dengan family ni, tapi bapak semat gila lukisan diorang ni. Again, ni level-level nak letak dekat museum, kau tahu. Art gallery. Cantik tu lukisan dia. Kau tolak ke tepi siapa karakter ni, and kau dah nampak dah cantiknya gila. Aduh, benci-benci aku dengan dia, tapi cantik. Kita ada adik-beradik bawah, aku lupa nama dia, tapi biasa je lah lukisan dia. Kita ada Vegapunk. Tapi sayang, kualiti dia tak seperti Pythagoras sebelum ni. So ini biasa je lah, design dia tak apa nak menarik. Biasa je lah, biasa je. And then kita ada Oro Jackson untuk event card. Stage card. Okay, nice. Who the heck is this? Kemungkinan besar seorang RA. Okay, dia nampak macam misteri macam tu. Ada something atas kepala dia. And last sekali kita ada event card Luffy. Yang seterusnya, aku dah lupa dah nombor berapa ni. Nombor 6. Buka. Let's go. Oh, kita ada Jozu yang serang krokodil. This is event card. Okay, nice. Kita ada Pang 06, atau nama yang macam nak cakap antara apa ni kata satellite kita tak suka lah, York. So lukisan dia pun tak menarik, so aku boleh tolak ke tepi. Kobe. Ini confirm filem Red. Okay, sebab kalau kita tengok pakaian macam rock ni, memang filem Red lah. Okay, I like it. Kita boleh letak tepi. Kita dapat Mamat ni lagi sekali. Wow, Inazuma. Nice juga sebenarnya lukisan ni. Inazuma, it could be better lah, tapi not bad. Oh, again kita dapat satu lagi satellite, but this one is Lilith. R-card, cantik. Wow. Oh, like it, I like it. Pack yang seterusnya, pack ke-7 agaknya. Oh, Momonosuke. Dia peluk adik dia Hiyori. Masa ni kebakaran dekat Oden punya castle. Aku malas nak cakap, gambar ni cantik, aku suka. Ambil lah, kau boleh nampak api-api dia punya shadow.
Dia punya lighting memang cantik. Aku lantak lah korang nak cakap apa. Ini Ivankov. Aku rasa kan kalau kad ni R mesti cantik berkilat-kilat. Sebab I mean like it's Ivankov kan. So oh, the empty throne. Kita dapat lagi sekali. Kita dapat Crocus. Crocus pun gambar dia biasa je lah. And last sekali kita dapat event card Gorose. Tunduk kepada Emu. Okay, ni pun biasa je lah. Okay, bukanlah nak kata smart tapi tak ada apa yang wow lah. Yang aku simpan ni memang aku akan simpan. Yang lain-lain tu ada potensi aku boleh bagi kat orang lah. Okay, seterusnya pack yang ke berapa ni? Pack yang ke-8. Tak apalah, abaikan. Ini lagi lah, abaikan. Ini lagi lah aku menyampah. Karakter dia ni dalam memang busuk, buruk. Abaikan. Oh really smart. Ini smart. Okay, not exactly my type. It could be better, tapi nice. Okay, untuk event card ni nice. Kita dapat Makino lagi sekali. Ni kita dah ada tadi. Last sekali kita dah R card untuk siapa ni? Yuri masa kecil dengan Kawamatsu Comel. Comel. Okay, ini kita boleh simpan. So for now kita ada satu sajalah daripada pack nombor 8 ni. Comel. Pack seterusnya, pack yang ke-9. Allah, buruk koyak. Okay. Oh, kad ni lagi. Koala. Okay, it could be better lah. Dia macam dah ada efek-efek yang cantik macam ni. Tapi entahlah, dia punya shading, colouring dia aku kurang suka. Tak pop up sangat. It's not that bad, but it's not my type lah. Oh my god, ni lagi sedih. Inuarashi. Sedihnya masa dia muda and dia punya lukisan pun agak, moment dia agak tak benar. Oh my god. Kita ada Roger and the Crew. Ini masa diorang sampai kat satu pulau tu. Aku dah lupa nama pulau tu. Pulau tu ada nama ke? Sebelum kedatangan Whitebeard and then mengadui. Ini samat lah weh. Kita ada bawah ni masa kecil. Lukisan dia biasa saja. Tak menarik. Oh, Boa Hancock. Oh, cantik. Cantik. Colour dia cantik. Belakang biru, baju dia purple, so dia naik. Aku tak nak cakap pasal the sexiness of her. Yang penting kad dia cantik. Pack seterusnya, pack nombor 10. Oh, Luffy buat Gatling gun, tapi aku tak nampak dia buat dekat siapa. So ni mungkin masa awal-awal lagi lah. Topi dia pun tak ada koyak lagi. So ni awal-awal lagi lah ni. Kita dapat adik-adik bawah lagi sekali. Kita dapat mangkuk lagi sekali. Cukup lah aku dah simpan gambar kau satu. Kita dapat hack. Dia guna karate kid dia. Karate fish dia. Tapi ni macam dekat Dressrosa lah ni. Okay, tapi gambar dia biasa je lah. I mean like, it's still a good card. Quality gambar cantik, tapi not enough for me lah. Oh! Wow! Don Cut Roger. Oh, ini gila. Ini gila. Cantik. Weh, mat. Ya Allah, dapat pula. Weh, ni kad R biasa ke? Kau tengok cantik dia macam mana? Kad R biasa tapi cantik gila weh. Macam mana ni? Itulah aku bagi korang nasihat sikit lah. Belilah kad benda ni sebab minat One Piece. Bukanlah beli semata-mata nak kad manga. Kad manga itu je lah kerjanya. Banyak tu kad-kad yang cantik. Tu je. Yang penting kau peminat One Piece. Orang yang bukan peminat One Piece, faham lah diorang nak cari kad manga. Tapi kau sebagai peminat One Piece, kau kena appreciate tu semua benda ni. Aku nak kena adjust balik kamera ni sebab aku duduk berdiri dia tadi, tak nampak muka aku rupanya. Pack nombor 11 memang, pack nombor 10 memang menarik. Now pack yang ke-11 memang best gila pack nombor 10 tadi. Puas hati. Dan seterusnya, oh kita ada, aku lupa nama dia, apa, Hera awan satu lagi di sebalik, dia selain pada Zeus. Dia buat style macam Napoleon tadi. Tapi Napoleon tadi nampak smart tau. Ini nampak biasa je. Tapi actually aku suka, aku nak simpan. Kita ada The Somalian Teach. Kita dapat Teach. Gambar dia smart lah sebenarnya. Tapi kalau kad ni hitam, dia biru tau. Kalau frame dia hitam, aku rasa lagi cantik lah. Okay, sebab dia frame biru, dia tak pop sangat kad dia. Kita dapat York lagi sekali. Kita boleh abaikan. Alamak, aku lupa nama pakcik ni. Tapi tak apa nak menarik sangat. So kita boleh tolak ke tepi lah. Ya, seterusnya kita ada event card Luffy. Tapi ni tak ada apa sangat lah, biasa je. And then last sekali kita ada SP.
SP pula dah. SR Stussy. Tapi itulah, kadang-kadang walaupun dia SR tapi kad dia biasa je lah bagi aku. Cantik sebab kilat-kilat dia, sebab dia foil. Tapi lukisan dia actually not bad lah. Tapi nothing wow, tak ada wow factor macam tak ada efek-efek lain dan sebagainya. Tapi still cantik lah. Okay, berpeluh-peluh buat benda ni. And last, pack nombor 12 untuk side yang pertama ni. Ya Allah. Tengok apa yang kita dapat dekat pack nombor 12 ni. Kita dapat Sea King. Ini bukan Sea King Lord of the Coast tu ke, tapi nampak lain sikit lukisan ni. Kita dapat apa yang menarik. Kita dapat Napoleon lagi sekali. Baru aku perasan ni mata. So dia duduk atas siapa api tu? Prometheus. Oh, dia duduk atas Prometheus. Baru aku faham apa benda yang kuning. Shaka. Tapi kurang menarik lah gambar dia. Tak dapat lawan Pythagoras tadi lah. Kurang sikit. Bukan taste aku lah. Ini salah satu daripada Whitebeard punya allies tu kan. Ni pun kalau dapat card art cantik kan. Dia berkilat-kilat dia ni. Gambar dia sebenarnya cantik. Cuma aku tak kenal sangat dia, tak minat sangat dia. Ada adik-beradik bawah, cuma bukan dalam bentuk ular. Tak ada apa menarik. Oh, my SR Shank. Aku rasa aku dah ada SR Shank sebelum ni. So aku dapat satu lagi SR Shank. Oi. So semat gila lah weh. Pack ni sekarang ni aku boleh katakan aku puas hati lah. Banyak gila kad-kad yang best.